Cheap. Expensive. Lazy. Cold. Cook. Masak. Country. Angry. Cool. Crazy. Crazy. Excellent. Famous. Gak boleh. Ulangi. Clean. Gak boleh dia kasih tahu. Clean. Brave. Otak. Brave. Brain ya otak brain. Brave. Comfortable. Jangan dibilang, nanti dia tahu. Dry. Dry baru mengemudi. Dry. Yes, menjemur atau mengeringkan. And then interesting. Interesting. Pas. Jealous. Jealous. Malas. Jealous. Cemburu.